Dapat sesuatu daripada video-video saya? Bagus. Nak lagi tak? Jom kita bangun. Kejap. Sini. Tak payah jauh-jauh ni. Okey, ini nama dia pokok ubat batuk. Kami panggil. Ni. Pokok ubat batuk. Ni. Daun dia merah belakang. Tepi-tepi ni je. Okey, cara dia untuk jadikan ubat batuk, dia cabut sekali dengan akar-akar ni, bersihkan, kemudian kita rebus dia. Ini untuk menghilangkan batuk. Dan bila kita nak minum tu, kita campur dengan madu lebah asli. Ni pokok ubat batuk tepi-tepi ni je pun.